Gerakan pertama daripada New Titans memakai jersey warna purple. Al atas memakai jersey belang-belang. Memakai jersey nombor 10 untuk New Titans lah Muhammad Ashraf bin Muhammad Zuhni. Dan gerakan solo daripada Muhammad Syaufiq Syauki Irfan bin Safwan Musbar untuk try pertama kepada New Titans. Dapat lihat kenapa mereka ni bergegas-gegas untuk skor try. Kalau tuan-tuan yang baru saja masuk sebelah petang ni, dengan format perlawanan yang siapa skor banyak dia lagi advantage, ataupun sistem ranking yang diguna pakai memaksa pemain-pemain skor seberapa banyak yang mereka boleh untuk menjadi advantage untuk kiraan mata pada hari esok. Tackle padu dari atas daripada New Titans ke sebelah kanan. Lagi gerakan daripada pemain nombor 13 untuk New Titans. Amin Darwishah bin Khairul Azman untuk try yang kedua kepada New Titans. Gerakan pertama daripada Al-Atas menghasilkan satu try daripada gerakan main jenis 10 Muhammad Syahin bin Mat Aznizam. Main harapan mereka juga menjaringkan try pada perlawanan seterusnya. Sebelum ini, ini menjaringkan juga try kepada Al-Atas. Akram main pukul berapa? Malam-malam. Akram lah malam. Tak ada petang ni Akram. Lepas di sebelah kiri daripada New Titans. Kali ini bergerak bersama-sama dengan Ahmad Aishi bin Azrai. Dilebarkan kepada Zikri bin Musa. Untuk winger terakhir Cimu 13. Pantas main ini. Masuk ke dalam. Masih berjaya mengawal bola. Amin Darwishah bin Karu Azman untuk memberikan try seterusnya kepada New Titans.
Pada anda yang baru saja bersama kami, jemput-jemput masuk, jangan risau, kita sampai malam kat dalam ni. Hari ini bersama-sama dengan kejohanan Johor Rugby Carnival 2023 daripada Stadium Rugby Johor Mount Austin, anjuran Johor Rugby Union dengan kerjasama Majlis Sukan Negeri Johor, Jabatan Pelajaran Negeri Johor dan juga Majlis Bandaraya Johor Bahru untuk kategori bawah 14 tahun dan juga bawah 16 tahun. Untuk kategori bawah 16 tahun girls, boleh tengok di channel yang sebelah. Juga under 11 juga ada channel di sebelah. Dia berbeza. Tiga-tiga ada live, tiga-tiga di different channel di dalam ROTV. Anda telah bersama kami sejak pada awal pagi tadi untuk hari pertama. Ini kita akan bersama langsung sehingga pukul 9.40 malam ini untuk pelawanan-pelawanan under kategori bawah 16 dan juga bawah 14. Kita akan berehat dua kali. Tadi rehat Jumaat. Sekejap lagi kita rehat Maghrib pula. Di bawah tournament director, saudara Muhammad Nur Fazrin bin Imran dan juga referee manager Muhammad Sabirin bin Haji Saban. Di bawah Presiden Johor Rugby Union yang bahagia Datuk Haji Nur Azam bin Haji Datuk dan Datuk Haji Osman. Antara penaja-penaja utama kejohanan, Adetik Hartanah, Seni Yang Berhad, juga Global Venture Seni Yang Berhad, ada Nestle, itu juga ada KPRJ, ada Berjaya Waterfront, J-Corp, KFC Malaysia dan juga KPJ dengan Raga District dan juga AST selaku penaja pakaian dalam kejohanan. Tenang-tenang semua, banyak lagi perlawanan-perlawanan, boleh cek di FB Johor Rugby Carnival jika nak melihat cara-cara ataupun jadual-jadual yang sedang berlangsung ataupun berlangsung sampai malam nanti. Kita tenang-tenang sahaja. Ada hari yang panjang besok juga bersama-sama kita untuk Asia-Asia Under 14 dan juga Under 16 untuk menghabiskan perlawanan-perlawanan peringkat kumpulan dan juga perlawanan-perlawanan kalah mati di esok hari. Antara jadual perlawanan selepas ini, inilah perlawanan terakhir set yang kedua untuk bawah 14 tahun. Ini perlawanan terakhir set kedua untuk bawah 14 tahun. Selepas ini akan masuk ke perlawanan-perlawanan peringkat bawah 16 tahun. Dimulakan dengan Saas Lions daripada Shah Alam menentang Sekolah Menengah Agama Johor Bahru. Bukit Kepayang menentang EC. Panthers 11 menentang Mozek. Sekolah Menengah Sains Selangor akan menentang Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Medan. Sekolah Menengah Kebangsaan Jalan 3 menentang Shah Pekan, Sedar menentang dan juga Sedar menentang Tunku Putra Leopards. Sebelum kita berhenti rehat. Baik. Sepak mula Alatas berjaya juga mencuri satu try daripada New Titans dalam perlawanan ini. Dilebarkan dengan baik sebelah kanan. Lepas main di sini nombor 12 New Titans masih dipegang, masih lagi tidak mahu menjatuhkan badan ke sebelah kiri. Dilebarkan dan terus dilebarkan dan terus dilebarkan. Masih mengejar juga pemain Alatas di sini nombor 11 tu sampai ke hujung Amir Arayan dan Bin Baharin untuk membuat defending. Play on kata referee, side step, masuk ke dalam, kembali keluar untuk offload dari pemain di sini nombor 17 maafkan saya, Zikri bin Musa, kembali dalam pegangan pemain, tidak terpijak line sebelah kanan untuk keluar bola. Line out.
Gerakan Alatas di sebelah blind side masih dikejar, akhirnya terpijak juga line out di sebelah keluar sebelah sana. Masih lagi Diu mempertahankan 3 try. Gerakan Dio Titans menyambung permainan. Side step damage 13 ke kiri dan juga kanan. Pada Amin Darwishah bin Khairul Azman tidak dibenarkan sedikit nokon. Kembali sekarang dan kepada Alatas. Selepas ini Bukit Kepayang, selepas ini SAAS Lions menentang Sekolah Menengah Agama JB. Selepas itu Bukit Kepayang menentang English College. Syok juga nak tengok Bukit Kepayang naib juara Majlis Sukan Sekolah-Sekolah Negeri 9 tahun ni. Larian padu daripada main 14 daripada DU Titans. Cuba lepas kiri, lepas sambil memegang head gear lagi. Ada side step, ada goose step, ada entak segala-galanya ada main 12 ni. Tu lah, macam-macam dia Muhammad Nasri Haikal bin Hassan. Bangun pergi. Larian kali ini pula daripada Ahmad Aisyah bin Azrai dan dilebarkan kali ini kali terakhir untuk main di sini 13. Beliau memang pandai meletakkan diri tapi di tackle juga play on kata referee. Curi bagian blind side tidak berjaya. Counter cuba dilakukan, bola terkeluar-keluar tapi disukakan tak ada kesalahan dan akhirnya sedikit knock-on dikesan untuk kembali kepada Alatas. Bukan mudah untuk DU untuk berangka serangan sebenarnya, lebih kemas pertahanan Alatas. Ada kecederaan dialami oleh beberapa pemain tengah padang.
Serangan seterusnya daripada the U Titans. Dan gunakan penalti kembali kepada the Titans. Dan kali ini mereka mengubah rentak. Semua tidak back ten, semula keadaan offside. Harus reset kembali ke atas line. Tenang referee, reset sahaja. Dan akhirnya mengeluarkan sebelah hujung, belum try lagi. Dan akhirnya terjunan terberikan 5 mata kepada the Titans, menamatkan kempen mereka di sebelah petang ini dengan kemenangan 24 berbalas 7. One conversion coming, secara rasmi akan didapati selepas ini. Meneruskan aksi yang seterusnya untuk perlawanan-perlawanan bawah 16 tahun. Berikut perancangannya, kita ada berapa perlawanan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 perlawanan bawah 16 tahun sebelum kita berhenti rehat maghrib.